Kementerian Komunikasi dan Multimedia KMM komited menyelesaikan isu capaian internet di Sandakat walaupun tahap kesaling hubungannya tinggi. Menurut menterinya Gobind Singh Deo, KKMM akan terus memberi perhatian kepada isu itu kerana masih ada aduan diterima. Dengan konektiviti, walaupun angka-angka yang diserahkan kepada saya menunjukkan bahawa sebenarnya peringkat konektiviti di Sandakan ini adalah agak tinggi, tetapi masih juga ada aduan bahawa di setengah-setengah tempat tidak ada perkhidmatan Unify ataupun internet langsung. Jadi saya telah pun menerima semua aduan tersebut dan telah pun salurkan aduan-aduan tersebut kepada SKMM dan saya harap bahawa mereka dapat melihat kepada perkara-perkara tersebut dalam masa yang terdekat. Gobind ditemui media selepas sesi dialog bersama wakil NGO Anjuran DAP di Sandakat.